Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini saya akan cuba memberi penjelasan tentang untuk apa dan apa keperluan untuk lakonan semula. Okey, dia macam ni tau. Orang yang disyaki sekarang dalam tahanan reman kan? Jadi, ketika dalam reman memang akan berlaku proses soal siasat. Jadi, apa-apa statement yang keluar daripada orang yang disyaki akan dicatat, maksudnya dirakam. Dan segala-gala statement yang keluar daripada mulut orang yang disyaki akan digunakan sebagai bukti dalam mahkamah. Okay, let's see. Kita tak payah pergi nombor yang besar. Katakan 5 statement telah dirakam daripada orang yang disyaki. 1, 2, 3, 4, 5. Apabila kita nak bawa statement-statement ini ke mahkamah sebagai bukti, setiap statement ini mesti menyokong antara satu sama lain. Okey, statement 5 mesti menyokong statement 4, statement 4 mesti menyokong statement 3, statement 3 menyokong statement 2, statement 2 menyokong statement 1. Okey? Jadi cerita dia tu cantik. Bila kita macam baca novel, cantik dia tersusun dia cerita dia. Jelas. Okey? Tetapi ada masanya statement-statement ini dia bercanggah antara satu sama lain ataupun dia tidak menyokong antara satu sama lain. Contohnya, statement yang keempat ini nak ke statement yang ketiga ni, dia macam ada satu lagi missing info tau dekat sini. Okay, jadi itulah datangnya semula lakonan semula ni. Lakonan semula ni adalah tools untuk membantu polis dalam menyelesaikan dia punya puzzle tadi, dalam mencari apa yang lompong dekat sini. Okey. Apabila orang yang disyaki dibawa ke tempat kejadian, dia tidak bermakna orang yang disyaki telah membuat pengakuan salah. Pengakuan salah hanya boleh direkodkan nanti di dalam mahkamah. Kedepan lagi tu. Okey. Dia bukannya apabila dibawa ke tempat kejadian tu macam confirm lah mesti dah mengaku salah ni. Tak. Sebab lakonan semula ni dia ada dua situasi. Yang pertama, orang yang disyaki ataupun saksi yang dibawa ke tempat kejadian untuk membuat lakonan semula, yang pertama adalah untuk melakonkan semula apa yang berlaku di hari kejadian. Macam kes yang terbaru ni, dia orang yang disyaki tu dikendaki melakonkan semula apa yang berlaku ketika arwah hilang sehingga arwah ditemui. Okey, dia berbeza dengan lagi satu ni. Yang lagi satu ni, orang yang disyaki dibawa ke tempat kejadian untuk melakonkan semula bagaimana dia membunuh. Di mana dia membunuh. Nampak tak perbezaan dekat sini? Okey, nanti saya harap anda semua tengok balik berita semalam, baca semula berita semalam. Saya tak pasti waktu saya buat video ni polis dah buat keluar official statement atau belum. Okey, jika dibaca dan didengar daripada pemberita-pemberita semalam, apa yang saya faham ialah orang yang disyaki dibawa semula ke tempat kejadian untuk melakonkan semula apa yang berlaku pada hari kejadian. Okay, kadang-kadang bila kita bawa orang yang disyaki atau saksi ni ke tempat kejadian dan melakonkan semula, kadang-kadang memang ada percanggahan. Kita akan nampak percanggahan tu. Contohnya, kalau dikata dalam statement saya naik tangga blok 3, rupa-rupanya tangga yang dia naik tu blok 2 bukan blok 3. Bila kita bawa untuk melakonkan semula baru jelas rupanya statement dia tu tak betul. Bukan tak betul lah, tak tepat. Okay, perlu diingatkan dan perlu difahamkan bahawa lakonan semula ini adalah satu tools yang digunakan oleh polis untuk membantu mereka menyiapkan puzzle tadi tu. Okey, kita sebagai orang luar, kita jangan cakap apa-apa, kita jangan kacau polis buat kerja. Diorang sedang menjalankan kerja mereka ikut lunas undang-undang yang betul. Kita dekat luar ni tak tahu cerita, kita just dan gunakan ini. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.